Kalau tuan-tuan pergi haji, pergi umrah ni, kita berjalan atas muka bumi ni sebenarnya Allah nak didik kita, bukan nak didik orang lain. Sebab itu perubahan kita bila nak buat haji, nak buat umrah, bukan sampai airport Madinah, airport Jeddah dah. Perubahan kita berlaku bila keluar rumah. Sebelum keluar rumah tu, dia punya tekad hati dia tu, dia dah pasang satu niat, iaitu triangle. Apa dia? Perubahan. Perubahan dia mari kat sini. Sebab tu kita ni nak berubah, kena mari sini dulu. Sebab tu bila kita tengok, Allah tidak memandang package kita tau. Allah tidak memandang hotel kamu berapa star, twinkle twinkle little star ke, tak. Hotel kamu berapa meter, tak. Tetapi Allah memandang di sini. Sebab itu kalau kita tengok orang-orang daripada Pakistan, India, Bangladesh, orang India tak boleh bawa air zam-zam. Mereka nak balik, ambil serban, celup air zam-zam, pergi balik India, sampai India, serban dia letak balik air, itu air zam-zam dia. Nak pergi buat haji itu satu pengorbanan. Cuba tengok mereka duduk macam mana. Mereka tak ada hotel, mereka duduk tepi tandas awam. Tengok dia punya kain ihram. Kain ihram kita, subhanallah, macam-macam jenama deh, macam-macam travel, tebal-tebal, bulu, subhanallah. Tapi mereka pakai kain ihram mereka yang apa dia? Tu dia, guni tepung cak kunci zaman-zaman dulu, zaman-zaman Tok Nanduk dulu. Itulah kain ihram mereka. Dalam keadaan mereka datang juga, mereka ialah hamba Allah. Sebab itu bila Allah yang panggil, sebab apa? Dia panggil hati kita, dia buka segala-galanya. Labbaik Allahumma labbaik. Bila dia panggil kita, kita datang sebab dia yang panggil, bukan sebab kita kaya. Berapa ramai orang kaya tak pernah sampai Mekah. Bukan sebab kita ni sehat, tak. Bukan sebab kita sadu. Seorang makcik tu, dia hilang dekat Mina. Mina ni dah putih kemah. Kita pula jaga jemaah 500 orang, kita seorang. Tu yang mati syahid tu. Tapi Allah nak tolong. Bila saya sebut, ya Allah tolongkan, mudahkan urusan haji. Dan selalunya kalau hilang, kita juga yang jumpa. Makcik ni datang, suami dia ustaz, isteri pakcik hilang. Kita pegang nasi tu kat sini, belum sampai 2 cm. Sabar pakcik, pakcik makan dulu. Tak boleh makan dah ustaz, tak selera. Tak apa, pakcik tunggu, saya makan. Ustaz pun jangan makan boleh. Aku pun dia tak beri makan. Bila isteri dah hilang, bila saya cari, alhamdulillah jumpa. Isteri sedang duduk dekat tepi kemah, tuan-tuan. Tahu tak dia punya bacaan gula? Infinity, tak boleh baca. Nak sebutnya orang macam gini Allah panggil datang ke tanah haram. Orang yang sehat, sadu, segar, bugar tak datang, sebab Allah yang panggil. Berapa ramai orang dah siap, kenduri 10 kemah, lembu 2 ekor syahid. Tiba-tiba sampai ke airport, tak lepas. Nak hilang malu, pergi Bangkok, pergi Indonesia. Balik orang haji, dia pun balik. Sebab apa tuan-tuan? Allah yang panggil. Sebab itu bila sampai dekat sana, kita tengok mereka, kita bergaul, duduk sekejap. Dalam keadaan mereka, subhanallah, kadang-kadang bau sikit. Mereka tak mandi dekat tandas. Cuba sahabat-sahabat tengok mereka. Mereka juga ialah hamba Allah. Dan sebab itu dalam ibadah ini, Imam Al-Ghazali kata dalam kitab Ihya Ulumuddin, dan juga Syekh Said Hawa dalam kitab Tazkiyatun Nafs dalam bab haji. Dan dia kata apa? Ibadah haji ini, orang yang tawaf, orang yang sa'i, sebenarnya dia cuba meraih perhatian Allah. Meraih perhatian Allah. Dia nak Allah pandang dia. Dari jutaan manusia yang datang, yang tawaf, yang wukuf, tiba-tiba Allah memandang dia. Bukan sebab dia punya package mahal, hotel dia mahal, bukan sebab dia kaya. Tiba-tiba Allah pandang di celah-celah manusia itu. Manusia yang datang dari kampung, kumpul duit 15 tahun, buat padi, kait kelapa sawit, tangkap ikan sebagai nelayan.
cukup masa dia boleh pergi dalam keadaan orang ini orang-orang biasa, tetapi dengan Allah sangat ikhlas, lalu Allah memandang orang yang demikian, lalu dia pun bertawaf dalam keadaan dia nak Allah tengok dia. Ya Allah, tak cukup sekali dua, tak cukup dua tiga, ya Allah, tak cukup tiga empat, aku pusing, ya Allah, tak cukup empat lima enam tujuh, dia pusing, dia meraih pandangan Allah. Pergi pula sa'i macam orang susah nak meraih perhatian orang kaya yang duduk di dalam rumah, lalu dia pun berjalan dalam keadaan kadang-kadang lari-lari anak. Dia nak orang tua rumah pandang, dari sofa pergi marwah tak pandang, marwah pergi sofa tak pandang. Wahai orang kaya, pandanglah aku. Orang kata engkau pemurah, engkau suka menderma, aku susah, tengoklah aku. Tak cukup sekali dua, tak cukup dua tiga, dia nak Allah pandang dia. Bukalah pintu, bukalah, tak cukup pintu, bukalah tingkap, tak buka tingkap, engkau pandanglah aku. Aku datang dari jauh, pandanglah aku. Itulah labaik Allahumma labaik. Sebab itu bila kita melihat akan mereka-mereka ini, dia mengajar kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Cuba tengok, kita beri mereka makan, tuan-tuan, mereka berbaris, mereka berkumpul. Kadang-kadang tak cukup kita nak bagi makan, mereka ramai. Tetapi bila mana kita bagi, bergebut. Sebab mindset mereka orang yang susah, payah nak diurus. Mereka berfikir dengan perut. Mereka tak kira depan mereka perempuan ke, orang tua ke, budak. Mereka rempus semacam. Bila nasi tu jatuh, tuan-tuan, ada yang ambil pungut, pergi kat belakang tiang tu, 5-6 orang anak beradik atau saudara mara mereka makan sisa nasi yang jatuh tersebut. Mereka juga hamba kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu untuk kita maju, kita wajib memandang orang bawah kita dalam urusan dunia. Adapun untuk kita maju dalam agama kita, pandang orang atas kita dalam urusan agama. Jadi kita datang sini tadi hujan, kita pun bawa kereta Kanch, sebelah kanan Merz, sebelah kiri Kapcai. Dalam keadaan kita kalau pandang sebelah kanan, kita rasa kurang. Bila pandang sebelah kiri, ada orang naik Kapcai, ada anak dia dalam bakul, ada belakang isteri dia, ada baby baru lahir hari ini, discharge nak balik, kena hujan. Dia nak anak dia kena hujan, dia tak mau. Tapi itulah yang mereka ada setakat itu. Dalam keadaan mereka juga hamba kepada Allah, menyebabkan kesyukuran itu berlaku. Itulah asas yang pertama yang diajarkan oleh Nabi supaya kita mengamalkan dalam kehidupan kita, insya-Allah. Jadi saya rasa cukup sekadar itu malam ni sebagai apa? Sebagai pengisian saja, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah berkati kita. Mudah-mudahan Allah jadikan kita hamba yang bersyukur. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa